Halo guys, salam sejahtera dan terima kasih juga masih berada di channel ini untuk menantikan info-info selanjutnya. Berita hari ini sama kongsi kepada Anda daripada berita harian. PN buat pusingan Yu setuju kerajaan perpaduan. Kuala Lumpur Perikatan Nasional, PN bersetuju untuk mempertimbangkan cadangan penubuhan kerajaan perpaduan. Setiausaha Agong PN Datu Sri Hamzah Zainuddin berkata perkara itu diputuskan oleh musyarat khas Majelis Tertinggi PN hari ini. Musyarat membincangkan mengenai cadangan pembentukan kerajaan perpaduan di peringkat persekutuan. Selaras dengan itu, masyarakat bersetuju untuk mempertimbangkan cadangan penubuhan kerajaan perpaduan yang membabitkan perbincangan dengan parti-parti yang sehaluan demi kesejahteraan rakyat dan kestabilan negara. Katanya dalam satu kenyataan hari ini. Kemarin, Pengurusi PN Tan Sri Muhyiddin Yassin memaklumkan gabungan itu tidak bersetuju dengan cadangan yang di Pertuan Agung Al-Sultan Abdullah Ria Atuddin Al-Mustafa Bilasyah yang mendiktakan supaya PN dan Pakatan Harapan membentuk kerajaan perpaduan. Muhyiddin berkata beliau memaklumkan kepada Baginda PN tak mau bekerjasama dengan PH kerana ia menjadi prinsip gabungan itu sejak dulu. Sedangkan itu dikemukakan oleh yang di Pertuan Agung ketika Muhyiddin dan Pengurusi PH Datuk Sri Anwar Ibrahim menghadap Baginda di Istana Negara. Susulan tiada ahli Dewan Rakyat yang menepati mendapat majoriti muda untuk dilantik sebagai Perdana Menteri. Ia selepas hasil pengesahan mengenai calon Perdana Menteri dipersembahkan kepada Baginda. Terdahulu, pertemuan pemimpin PN berlangsung sejak 10 pagi tadi di kediaman Muhyiddin di Bukit Damansara di sini. Pemimpin yang dilihat hadir termasuk Timbalan Presiden Bersatu Datuk Seri Ahmad Faizal Azamu, Menteri Besar Terengganu yang juga naib Presiden PAS Datuk Seri Dr. Ahmad Zamzuri Mokhtar, Ahli Majelis Pemimpin Tertinggi Bersatu Datuk Seri Muhammad Ridzwan Muhammad Yusuf dan Ketua Serikandi Bersatu Datuk Seri Rina Harun.